السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله الذي أبدى وفطر، وخلق وصور، وقضى وقدر، ونشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو، الله أكبر. ونشهد ان سيدنا وعظيمنا وقره اعيننا محمدا عبده ورسوله صاحب الوجه الانور والجبين الازهر اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومدادك الجاري واجمعنا به في كل اطوار وعلى اله وصحبه يا نور أما بعد فيا عباد الله فإني موصيكم ونفسي بتقوى الله تقوى إله العالمين فإنها عز وحرز في الدنا والمرجع فيها غنى الدارين فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبة فنون الندامة الحمد لله سننتي يا dan puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmahnya limpahan hidayah dan taufiknya hingga Allah taala undang kita semua ke rumah daripada rumah-rumahnya demi memanjatkan puji syukur kepadanya. Memanjatkan takbir Allahu akbar sebagai syiar pada hari yang mulia ini. Dilazimkan atas tiap-tiap khatib ketika berdiri di mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melanjutkan menyambung lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan wasiat Allah kepada hamba-hambanya walaqad wasainal ladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah Allah berfirman sungguh telah kami wasiatkan kepada mereka para ahli alkitab daripada kaum sebelummu dan juga wasiat yang sama kepadamu dan umatmu wasiat apa itu ya Allah anittaqullah hendaklah kalian meningkatkan nilai ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala <tik> at-taqwa khaufun minal jalil wal 'amalu bitanzil wal qana'ah bil qalil wal isti'dad liyaumir rahil empat pilar utama dalam takwa adalah al khauf minal jalil rasa takut yang membara di hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dari sifat khauf itu takut itu kepada Allah akan menghasilkan al amal bitanzil, mengamalkan terhadap apa yang Allah taala perintahkan dan menjauhi apa yang Allah taala larang. Kemudian wal qanaatu bil qalil. Kemudian ia bersifat qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah taala berikan kepadanya yang semua itu akan menghantarkan kepada poin yang terakhir yang ini adalah yang mulianya dan ini adalah lub intinya adalah al-isti'dad liyaumir rahiyin mempersiapkan diri untuk berhadap kepada Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti Dahulu Al Imam Ali karramallahu wajhah pernah berjalan dengan para teman-temannya kemudian beliau melewati kuburan kaum muslimin Beliau berhenti sejenak di depan kuburan itu. Kemudian beliau berkata, Ya ahlul kubur, Inna ma'ana khabaran lakum. Wahai penghuni kubur, sesungguhnya kami kesini membawa kabar untuk kalian. Inna amwalakum guduziyat, wa buyutakum gud, gud sukkinat, wa azwajukum gud zuwijat. Kabar dari kami untuk kalian, ketahuilah sesungguhnya rumah kalian telah berpindah nama. Harta kalian sudah dibagi-bagi kepada orang lain. Bahkan sebagian daripada istri-istri kalian sudah menikah dengan laki-laki lain. Suami-suami kalian sudah menikah dengan istri lain. Dengan wanita lain. Ini adalah kabar dari kami untuk kalian wahai ahli kubur. Fama khabaron minkum lana Lalu apakah ada kalian mau menyampar, menyampaikan kabar untuk kami yang masih hidup Beliau berhenti sejenak Kemudian beliau menoleh kepada teman-temannya Beliau berkata Wahai para makhluk yang masih hidup Sesungguhnya kalau seandainya Allah Ta'ala mengizinkan mereka yang di alam kubur itu untuk berbicara maka sungguh mereka akan menyampaikan pesan kepada kita. Pesan apa itu? Mereka akan berkata wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Hendaklah kalian mempersiapkan diri, membawa bekal yang banyak untuk hari yang seperti ini di alam barzakh dan sebaik-baik bekal adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah Modal utama kita ikhwani untuk alam barzakh nanti dan takwa pula adalah modal utama kita untuk meraih kebahagiaan di akhirat nanti. Yang mana di antara nilai takwa adalah mengagungkan syiar syiar Allah Subhanahu wa taala wa may yu'azzim syi'ar Allah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagungkan syiarnya Allah maka itu adalah tanda daripada ketakwaan yang ada di hatinya. Sesungguhnya di antara syiar Allah yang agung adalah Ka'bahnya. Di antara syiar di antara syiar Allah yang agung adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara syiar atau simbol yang Allah taala jadikan itu simbol utama adalah Al-Qur'an dan di antara syiar syiar Allah taala adalah hari raya. Dan di antara syiar Allah taala adalah hewan kurban. Wal budna Ya'alna halakum min sya'airillah Dan onta-onta itu Hewan-hewan itu Kami jadikan untuk kalian sebagai syiar Daripada syiar Syiarnya Allah subhanahu wa ta'ala Kita berkumpul pada hari raya yang mulia ini Merayakan hari raya Dan ketahuilah bahawasanya Hakikat daripada hari raya itu adalah kegembiraan yang ada di hatimu terhadap karunia Allah subhanahu wa ta'ala dan hakikat daripada karunia yang besar adalah bila mana Allah Ta'ala memberikan kepadamu perhatiannya yang khusus sehingga Allah Ta'ala menjagamu dari maksiat-maksiatnya oleh karena itu dikatakan kepada Sayyidina Ali ketika di hari raya beliau dalam keadaan perperangan maka beberapa teman-teman beliau berkata wahai imam Wahai Sayyidina Ali Bagaimana kita bisa merayakan hari raya Sedangkan kita dalam keadaan takut dan gelisah Beliau berkata Membuka hakikat daripada hari raya itu saya berkata Aliyaw mu'id Wabil amsi'id Wa ghadan a'id Wa kulli yawmin la fihi a'id Hari ini kita merayakan hari raya Dan kemarin pun kita berhari raya dan aku berharap esok pun kita akan berhari raya. Bagaimana itu? Beliau berkata, setiap hari yang bisa engkau menahan dirimu untuk tidak bermaksiat. Itu adalah hari rayamu. Hari yang dimana Allah Ta'ala jaga dirimu. Hari yang dimana Allah Ta'ala berikan perhatian khusus kepadamu. Itu adalah hari rayamu. Laisal a'id liman labisal jadid. Walakin al'aid liman ta'atuhu tazid bukanlah hari raya mereka yang mempunyai baju yang baru walaupun itu adalah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namun lub hakikat dan inti daripada hari raya adalah apa liman ta'atuhu tazid mereka yang bertambah taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala walaysa al liman tajammala bil malbusi wal markub walakin al aid liman ghufirat lahu dhunub bukanlah hari raya bagi mereka yang mempunyai kendaraan baru ataupun rumah baru akan tetapi hakikat daripada hari raya adalah mereka yang diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala semoga Allah taala sebagaimana Allah taala hadirkan kita di majlis yang mulia ini di masjid yang mulia ini dalam acara yang mulia ini di hari raya Allah taala mengkaruniakan kepada kita hakikat daripada hari raya insyaallah amin ya rabbal alamin sebagaimana ikhwani sebagaimana hari raya itu ada hakikatnya, sisi batinnya. Juga setiap ibadah mempunyai sisi batinnya. Salat sisi zahirnya adalah gerakan fisik, ruku', sujud, takbir. Namun sisi batinnya adalah keikhlasan dan khusyuk dan tadabbur. Di hari-hari yang mulia ini beberapa ikhwan kita di sana di Masyaril Haram melakukan masyair wasya'ir mereka melaksanakan ibadah haji Wukuf di Arafah Mabit di Muzdalifah Mabit di Mina Melontar Jumrah Aqabah Dan juga Tawaf Perihal yang luar biasa ikhwan Namun Apakah karunia Allah Ta'ala terbatas bagi mereka sahaja yang hadir di sana Lalu bagaimana keadaan yang Allah Ta'ala tidak berikan mereka izin untuk haji tahun ini Allah Ta'ala tidak akan menutup karunianya kepada hamba-hambanya ikhwani oleh karena itu Al Imam Ibn Rajab Al Hambali berkata: Man lam yastati' an yajif bi Arafah falyajif 'inda hududillah alladhi 'arafa. Barang siapa yang tidak bisa tahun ini untuk berwukuf di Arafah sana, maka hendaklah ia berwukuf di batasan-batasan Allah yang ia ketahui. Berhenti di batasan-batasan Allah Taala itu pahalanya seperti pahala wukuf di Arafah. Waman lam yastati' an yabita bi Muzdalifah, faliyabit ala taatillah liyugarribahu wa yuzdalifah. Dan barang siapa yang tidak diizinkan tahun ini untuk mabit di Muzdalifah sana, maka hendaklah ia mabit bermalam dalam ketaatan Allah sehingga Allah taala mendekatkannya dan memberikan karunia kepadanya al-izdyaf kemudian beliau berkata wa man lam yastati' an yadhbaha hadyahu bi mina falyadhbah nafsahu liyablugha bihil muna barang siapa yang tidak bisa menyembelih hewan kurbannya di mina sana Maka hendaklah ia menyembelih Menyembelih apa? Menyembelih hawa nafsunya Menyembelih syahwatnya Agar dia mendapatkan apa yang ia harapkan Waha kata ikhwan Wa man lam yastati' An yatufa Bil bait li annahu ba'id Fal yagsid rabbal bait, Fa innahu agrabu ilaih Min hablil warid dan barang siapa yang tidak bisa bertawaf di Ka'bah Allah karena itu jauh darinya maka hendaklah ia menuju Rabbal Bait yang mempunyai Kaabah itu adalah Allah Taala. Yang mana Allah Taala senantiasa dekat dengan para hamba-hambanya. Wah kata ikhwan, kita bisa meraih pahala haji, pahala haji dan umrah setiap hari. Dalam hadis di Marwahut Tirmizi baginda bersabda, "Man shalla subha fi jamaah, thumma jalasa yadhkurullah." Barang siapa yang salat subuh berjamaah, ...kemudian dia duduk berzikir kepada Allah... ...sehingga terbit matahari... ...kemudian dia melakukan salat dua rakaat... ...salat asyruq atau salat al-ishraq... ...maka pahalanya seakan-akan... ...ia mendapatkan pahala haji dan umrah... ...tamatin, tamatin, tamatin... ...yang sempurna dan sempurna dan sempurna. Ikhwani, di mana Idul Adha... ...senantiasa kita mengingat... Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Momen kurban. Apa yang beliau persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan ada apa gerangan Allah taala memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk menyembelih anak yang paling ia sayang Nabi Ismail. Dalam cerita Nabi Ibrahim alaihi salam sudah lama menikah namun belum Allah taala karuniakan putra. Sehingga beliau senantiasa berdoa Rabbi habli minas salihin Ya Allah berikanlah aku zuriat orang-orang yang salih Sehingga Allah Ta'ala berikanlah beliau putra Ismail Satu-satunya putra yang pertama Yang sangat beliau cintai, beliau sayangi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak mau Bila mana di hati hambanya ada selainnya Allah Maha Cemburu. Hati sanubarimu adalah singgah sana Allah Subhanahuwataala. Bila mana engkau letakkan sesuatu selain Allah, maka Allah Taala akan meninggalkan hati sanubarimu itu. Namun bila mana engkau bersihkan hati sanubarimu, engkau siapkan untuk menjadi singgasananya untuk menjadi singgasananya Allah, maka Allah Taala senantiasa akan berada di dalam hatimu. Ketika Allah Ta'ala melihat bagaimana Nabi Ibrahim sangat mencintai anaknya ini, Nabi Ismail. Maka Allah Ta'ala mulai untuk mengujinya. Mengetes bagaimana tingkat cinta Nabi Ibrahim kepadanya. Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Ibrahim untuk menyembelih anaknya yang paling ia sayang. Inni arafil manam anni azbahuk. Fangdur mada tarar. Nabi Ibrahim Memanggil anaknya Ismail Wahai Ismail, sungguh aku mendapatkan perintah semalam Allah Ta'ala menyuruhku untuk menyembelihmu Maka bagaimana tanggapan daripada anak yang soleh ini Qala ya abati fa'al tu'mar Wahai ayahku, laksanakan apa yang telah Allah Ta'ala perintahkan kepadamu Satajiduni insya'Allah minas sabirin Aku akan menjadi orang yang sabar Sangat berat bagi seorang ayah yang mempunyai anak satu-satunya untuk menyembelih anaknya ini ikhwani. Namun apa yang terjadi? Nabi Ibrahim di hatinya yang ada hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, tanpa ragu beliau maju walaupun di situ godaan syaitan yang sangatlah banyak. Sehingga terjadilah peristiwa Ramyul Jumrah. Ketika Nabi Ibrahim alaihi mau melaksanakan perintah Allah Apakah Allah Ta'ala membiarkan hambanya untuk sedih? Apakah Allah Ta'ala membiarkan kekasihnya ini untuk menangis? Hasha wa kalla Setiap hamba yang menjadikan Allah yang paling utama Yang memberikan perhatian khusus kepada Allah Maka Allah pun akan menjadikan hambanya ini yang paling utama Allah tidak akan membiarkan hambanya itu menangis Allah tidak akan membiarkan hambanya itu kecewa Oleh karena itu Ketika Nabi Ibrahim AS Mulai mau menyembelih anaknya Ismail Datanglah Malaikat Jibril AS Menggantikannya Nabi Ismail itu dengan apa? Dengan domba yang sangatlah besar Ketika itu Allah Ta'ala Telah melihat bagaimana Sisi yang luar biasa Di hati Nabi Ibrahim ada tempat yang khusus mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Allah taala puji dan sanjung Nabi Ibrahim atas apa yang ia lakukan. Wa hakadha ikhwani. Kalau kita merujuk dalam sejarah yang sebelumnya, bagaimana ceritanya asal muasal kurban dan kalimat kurban dalam Al-Qur'an tersebut beberapa kali dalam sejarah peradaban manusia. Pertama kurban dilakukan oleh dua anak Adam. Qabil dan Habil. Wah kata. Yang satunya Allah Taala terima korbannya, korban Habil Allah Taala terima. Yang satu korbannya Habil Allah Taala tidak terima. Perselisihan antara keduanya itu karena perihal dunia. Oleh karena itu bila mana dunia telah hinggap di hati seseorang maka ad dunia rausukul khati'ah maka kecelakaan dunia akhirat akan tertimpa kepadanya. Namun bila mana hamba itu menjadikan hati sanubarinya hanya khusus kepada Allah Ta'ala Ia jadikan hati sanubarinya sehingga sana Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka Allah Ta'ala akan melimpahkan kepadanya kebahagiaan dunia dan akhirat Semoga Allah Ta'ala limpahkan kepada kita As-sa'adah kebahagiaan dunia dan akhirat Dan semoga Allah Ta'ala jadikan hari raya ini Hari raya yang senantiasa kita merayakannya di setiap saat kita kesenangan dengan Allah, kesenangan dengan karunia Allah, kesenangan dengan kedekatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Fa Allahu yaqul wa qala al-haqqu al-mubin ba'da الرَّجِيمِ billahi اللَّهِ الرَّحْمَنِ rajim. Bismillahirrahmanirrahim. التَّكَاثُرُ حَتَّى -ha hatta zurtumul maqabir. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسالن يومئذ عن النعيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبلا مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم، أقول قولي هذا، وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله دائم الافضال عظيم النوال ونشهد انه الله الذي لا اله الا هو ذي الكبرياء والجلال والعظمه والجمال ونشهد ان سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله سيد اهل الكمال مولى بلال ساد الخصال اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا واخرى وعلى اله وصحبه وسلم. اما بعد فيا عباد الله فاني موصيكم ونفسي بتقوى الله عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن وخالف هوى النفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن. واعلموا ان الله تعالى امركم بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها بالمؤمنين من عباده تعظيما فقال مخبرا لهم وآمرا لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وارض اللهم عن السادات المعتلي والقدر الجلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن عمّ نبيك خير الناس سيد الشهداء حمزة وأبي الفضل العباس وعن سائر أهل الكساء وعن سائر أصحاب نبيك الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم كما وفدتنا الى هذا المكان العظيم نشهد فيه صلاه العيد فنسالك اللهم ان تجمعنا في دار كرامتك نسألك اللهم أن تدخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب بشفاعة نبيك، نسألك اللهم إلا كشفت عنا الحجاب وفتحت لنا الأبواب وتذيقنا لذة المناجاة والشراب مع الأحباب في فسيح الرحاب يا كريم يا وهاب يا عزيز يا تواب، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا انك أنت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين عباد الله ان الله, يم إن الله أمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسأله من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause>